Welcome guys, welcome back to Hari Gaming. So malam ini kita nak main The Shipyard Obi rasanya. Okay, bersama Upin ada Nazura, ada siapa ni? Ada I Roblox Malaysia, ada Kiss Gaming, ada Nazura lagi, Hazim Denny. Siapa lagi? Apa ni? Aduh, tak nampak lah nama dia. Ada Maisara, ada Rafiq dan juga rakan-rakan kita yang lain lah. Okay, hey, I heard something strange was happening at the shipyard. Want to go see what's up? What's up, guy? Apa ni sebenarnya? Sebenarnya, Captain kita marah kan? Dia tutup shipyard ni. So, jomlah, Aisyah Bat. Kenapa Aisyah Bat kat belakang tu? Ya Allah. Aisyah Bat dah tertutup ke? Kesiannya dia. Aisyah Bat, jom Aisyah. Ya Allah, mati. Aduh, kita nak pergi ke Aisyah Bat. Tapi dia mati pula. Jom. Kenapa ni tiba-tiba? Alamak, dah tak boleh main ke? Macam mana nak buka ni korang? Macam mana ni? Tolong buka. Please. Apa ni korang? Tolonglah bang, bukalah bang. Macam mana kita orang nak main ni? Macam mana kita orang nak main ni? Ya Allah. Boleh ke? Matilah. Macam mana ni? Ya Allah, macam mana ni? Astaghfirullahalazim. Kenapa mati ni? Mati jugalah. Okay guys, so akhirnya berjaya juga kita ke melepasi benteng ke laser ni. Okeylah, jom kita mulakan guys. Apa ni? Kenapa bang? Kita nak pergi mana ni sebenarnya? Captain tu tutup shipyard ni. Jom korang. Jom. Kita kena apa ni? Ya Allah, mati pula. Kita kena lepaskan diri daripada captain ni kot. Okey, ya Allah. Ipin ada lah. Amboi, Ipin tengah bergelek-gelek kat situ kan. Ipin bergelek-gelek. Sabarlah. Ipin, jom. Kita ada Ipin, ada Mael kat sini guys. Okey, kali ni Ipin nak tunjukkan betapa pro-nya Ipin. Percayalah korang. Apa ni? Ada nombor. 5, 4, 3, 2. Press the button. Okey, dah press the button dah. Dah press ni, macam mana ni? Dah press dah. Okey, jom naik. Okey, let's go korang. Kita kena pergi mana? Pergi pulau ni lah. Sekarang ni Upi tak tahu sebenarnya tau. Upi betul-betul tak tahulah apa sebenarnya ni. Tapi itulah, kita main je lah. Kawan-kawan kita suruh kita main ni. Kata Captain tu tutup shipyard. Dia lockdown shipyard ni. Tapi tak tahulah, kita kena lepaskan diri lah kot. Okey, berapa orang nari dulu? Amboi, nak menari dulu katanya ya. Okey. Ya Allah. Terlajak pula. Seronok kita berborak. Terlajak pula. Okey, let's go. Okey, Yusuf Hebat dan juga Grab bersama kita. Kemana ni? Jangan terlanggar dah. Jangan terlanggar. Okey. Oh, kita kena lompat kan? Okey, ready. Kita kena lompat korang. Kena lompat. 1, 2, 3. Wow, terbaiklah. Kita kena pergi kapal tu kot. Okey, let's go korang. Kita teruskan perjalanan kita. Jangan mati. Upin takkan mati. Upin kali ni akan menunjukkan kehebatan Upin guys. Ramai yang kata Upin noob. Allahu Akbar. Mesti masuk dalam mulut lah. Apalah. Mana kawan-kawan kita ni? Cepat korang. Okey, kita berada dalam mulut sotong rasanya. Ipin. Cepat Ipin. Okey, kita ada Yusuf Hebat bersama kita. Ada Ai. Siapa lagi? Banyaklah kawan-kawan kita malam ni. Terbaiklah korang. Depan ni siapa ? Nama dia tak ada lah. Adalah. Itu siapa? Rafiq. Ya Allah. Okey. Sorry. Upin kan kata Upin tak nak mati lagi. Tapi termati guys. Termati. Kenapa termati? Ada itik lah. Sebab kita lompat. Tak betul tadi. Ya Allah, sikit lagi. Upin akan berhati-hati selepas ni guys. Upin akan berhati-hati. Upin tak nak mati. Ya Allah, Ipin. Gelek Ipin. Okay, let's go guys.
Okey, Ipin takkan mati lagi. Ya Allah, baru je kata Ipin takkan mati, dah mati korang. Hei, mana kawan-kawan kita yang lain ni? Okey, jom, ya selebat, jom. Lupa. Kena hati-hati. Ya Allah, ada pula di belakang tu. Mesti orang kata Upin hidup lagi dia, guys. Tolonglah. Please. Upin tak nak mati. Please. Yes, terbaiklah korang. Ipin terbaik. Ipin pula Upin. Keluar balik kat sini. Tak apalah, kita follow je lah. Tadi kita rasa dah keluar. Ke mana kita ni? Oh, tadi kita masuk kat sini lah, guys. Kan mulut, apa ni? Mulut ni lah, mulut sotong ni, sotong kuriti. Ipin, jom Ipin. Jom Ipin, ya Allah, nasib baik Ipin terlepas, guys. Okey, bahaya jam, sabar. Irfan Haman lah ni. Ini Ipin yang baru. Ipin yang selalu berlakon dengan Upin, guys. Dia busy sikit, guys. Okey, let's go. Ipin terbaiklah, bang. Apa ni, bang? Bang, tolonglah bagi tahu sesuatu. Kita ni, ya Allah, betul-betul heranlah. Tiba-tiba disuruh lari. Oh, one of these doors will lead us to the submarine door. Okay. So, mana satu? Ayy, pilihlah cepatlah yang mana satu korang. Okay, rasanya kat sini. Kita ikut je, guys, kawan-kawan kita ni. Alright, dah berjaya dah. Okay, kita lompat sekarang, guys. Ipin akan tunjukkan yang Ipin tak undup, guys. Jangan main-main dengan Ipin pula Upin. Ya Allah, asyik salah je ni. Rindu sangat kat Ipin. Tadi Ipin tu mana, guys? Ipin, bukan Ipin palsu lah. Ipin klon. Ya Allah, terjatuh pula. Apa benda lari? Mana kawan-kawan kita ni? Kenapa dia lambat sangat, kenapa lambat sangat? Jangan lambat lah. Di hadapan kita ada Ai dan juga Rafiq. Tu Ai sebat, sinilah. Dan juga Yusuf hebat, cepatlah korang ni. Ya Allah, apa selambat sangat ni? Ya Allah, dah mati lagi. Apa nak buat ni, guys? Apa kita nak buat ni? Okeylah, kita tunggu lagi, guys. Jangan. Sebenarnya, ya Allah, Ai sebat ni. Dia berjaya lompat. Okey, Upin pun berjaya, guys. Upin pun berjaya juga. Sebenarnya game ni easy je. Tapi Upin nak tunggu Aish dan juga Yusuf. Ada alasan lagi, kan? Okey, bang. Apa lagi ni, bang? Find the button to open up the bridge. Okey. Kita kena cari button dia. Oh, ni button dia. Tekan button tu. Ya Allah, muncullah jambatan ini. Okey, jom balik ke jambatan tu, guys. Easy lah. Walaupun kapten tu tutup shipyard tu, kita akan berjaya juga sampai ke kapal tu, kan? Jangan risau, kita akan berjaya juga. Kita akan berlayar bersama-sama kapten. Kapten ni marah je kerja dia, kan? Okay, let's go yuk. Hampir-hampir, guys, hampir-hampir lagi Upin mati kat situ. Nasib baiklah. Okay, dah berada di stesen ke-16. Wow, Upin yang first, guys. Stesen 16 ni Upin yang first, terbaiklah. Yusuf hebat berada di hadapan kita dengan baju, apa ni? Baju apa dia pakai tu? Baju ni lah, apa dia? Agent Ali, kan? Okey, Upin akan tinggalkan mereka, guys. Siap! Lajulah benda ni. Bestnya ada super power, guys. Upin ada super power, ya Allah. Terlupa pula super power tu akan hilang. Abang kena tunggu. Apa ni, Nazri? Apa tu? Okey, terbaik, guys. Sekali lagi, percubaan kedua kita, guys, akan berjaya. Yes, terbaiklah. Okey, kawan-kawan, cepat kawan-kawan. Upin tunggu kat sini. Upin tak nak habis game ni awal. Upin nak tunggu kawan-kawan kita. Ya Allah, jangan laju sangat, SMKDDH. Okey, ini Ai, kan? Ai. Siapa lagi? Ya Allah, Yusuf hebat dah lepas, kan? Itu Aisyah hebat lah dengan SMKTDH. Fokus korang. Okey, SMKTDH terbaik lah. Mana Aisyah hebat ni? Lambat betul lah Aisyah hebat ni. Aisyah hebat dekat depan sana lah. Okey, let's go. Yusuf hebat, watch out for the deadly birds. Ada burung. Ya Allah, burung tu sambar kita lah, guys. Okey. Upin faham.
Okey, jalan macam tu. Oop, sabar. Kena pandangan jauh sikit kan, eh? Siapa yang pakai phone ni memang susah gila lah. Siapa yang pakai phone susah gila lah. Upin! Upin betul-betul penat lah, guys. Kenapa lah ditutup benda tu kan? Okey, hampir sampai kita ke... apa ni, ke kapal kita guys, eh? Cepat. Air sebat dekat depan kita lah. Kita kena... jalan elok-elok, guys. Ini menguji keseimbangan Upin, guys. Hampir-hampir jatuh lagi. Aduh, hampir matilah Upin. Okey, terbaiklah. So, kita dah sampai kat ship ni. So, apa... Ya Allah, Upin lupalah benda tu. Kena lompat. Astaghfirullahalazim. Abang Grab ni, mana Abang Grab ni? Dari tadi kata tunggu-tunggu kan? Mana Abang Grab? Ya Allah. Nasib baik berjaya. Okey, berjaya guys, eh. Dan seterusnya, ya Allah, ada asap pula. Geramlah tiba-tiba ada asap ni. Air sebat dah terbakar muka dia, ya Allah. Botak terus kepala dia. Aduh, botak terus kepala dia, cepat. Okey, terbaiklah air. Air memang power lah air. Air power lah. Okey, kita tunggu kawan-kawan kita, eh. Kita tunggu kawan-kawan kita kat sini. Cepatlah korang. Kena hati-hatilah korang. Please lah. Kena hati-hati. Okey. Kita nak pergi mana ni? Nak terjun bawah ke? Kena masuk kat sini lah. Okey, jom kita masuk terlebih dahulu. Sebab SMK Tidesh dah kat stage 26 lah. Jauh sangat lah SMK Tidesh ni. Easy. Finish. Dah finish dah. Ya Allah. Sekarang ni kita find the key. Kita kena cari kunci lah. Mana kunci tu? Mana kunci? Ya Allah. Kena cari kunci pula. Dah dapat kunci. Kat belakang ni disorokkan kunci tu. Weh, kat sini. Sini, belakang ni. Belakang ni ada kunci. Geram betul lah. Disorokkan kunci tu. Soroklah jauh-jauh sikit. Okey. Ya Allah, terkena air tu lah korang. Game ni kena relax je sebenarnya. Game ni easy. Easy sangat. Kenapa kita naik balik? Kita kena turun bawah lah. Macam ni lah. Okay, let's go. Look like something split a bunch of art supplies. Okay. Siapalah yang jatuhkan apa ni? Alat-alat mewarna ni. Okay, kita lompat ke atas, guys. Okay, terbaik. Ya Allah, dah game ke? Tapi ada laser-laser ni. Upin takkan mati. Yeay, we made it. Away from the crazy place. Okay, terbaik lah. Betul-betul terbaik lah. Nasib baik lah Captain tu nak tangkap kita. Nasib baik kita dapat larikan diri. Upin orang yang ketiga sebenarnya, guys, eh. Yang pertama AI, kedua Grab. Tapi sebenarnya SMK TDS yang pertama rasanya, kan? Okeylah, tak apalah. Yang penting kita sama-sama berjaya, guys, eh. Dan kita tunggu kawan-kawan kita yang lain, eh. Okey guys, Mai Sarah dah dekat. Cepatlah Mai Sarah. Lompatlah Mai Sarah. Mai Sarah lompatlah ke sini, Mai Sarah. Ya Allah. Okey, oh ya Allah, mati ke? Oh, tak mati. Yeay, Mai Sarah berjaya. So, inilah orang-orang yang alamak Muaz YT baru join lah. Okey guys. So, inilah rakan-rakan kita yang berjaya. Ada SMK Tidesh, ada AI Roblox, ada Mai Sarah, Rafiq dan juga Grab. Siapa yang terbang tu? Ada AI dan juga Yusuf Hebat. Okeylah guys.